Kenapa perkara 153 perlembagaan perlu dipertahankan? Perkara 153 perlembagaan adalah berkenaan memberikan hak keistimewaan kepada orang Melayu dan Bumiputera. Perkara ini sudah termaktub dalam perlembagaan sejak awal penubuhan negara ini. Perkara 153 ini adalah sebagai satu kontrak sosial bagi menjamin hak asal orang Melayu tidak tergugat setelah mereka bersetuju menerima kaum lain terutamanya Cina dan India sebagai warga negara. Sebenarnya, hak istimewa yang diperuntukkan dalam perkara 153 perlembagaan persekutuan hanyalah menyentuh secara khusus tiga perkara saja, iaitu peluang berada dalam perkhidmatan awam, mendapat peluang ekonomi dan mendapat ruang yang lebih luas dalam pendidikan. Pada tahun 1970, orang Melayu masih dalam kemiskinan walaupun negara sudah merdeka selama 13 tahun. Rata-rata orang Melayu yang menjadi pesawah, penoreh dan nelayan berada dalam kemiskinan sebanyak 64.8% berbanding bukan Melayu hanyalah 26%. Maka 153 perlembagaan inilah yang digunakan untuk menaikkan semula taraf kehidupan bangsa Melayu demi kestabilan kaum. Jumlah pelajar ijazah pertama universiti awam pada 1970, Bumiputera hanya berjumlah 40.2% atau 3,084 pelajar. Berbanding bukan Bumiputera iaitu 59.8% atau 4,593 orang. Manakala orang Melayu tertinggal dalam fakulti sains berbanding bukan Melayu. Sebagai contoh di fakulti kejuruteraan, peratusan orang Melayu dalam sesi 1970-1971 ialah 0.16% sahaja berbanding bukan Melayu yakni Cina iaitu 9.64%. Ini menunjukkan jurang perbezaan berlaku antara etnik dan menjauhkan lagi jurang golongan profesional dalam kalangan etnik. Profesional Bumiputera iaitu arkitek, akaunten, jurutera, doktor, juruukur dan peguam pada 1970 hanyalah 4.9% atau 225 orang sahaja berbanding bukan Melayu iaitu 3,859 orang ataupun 84.3%. Walaupun dasar keistimewaan orang Melayu ini dipakai, mereka masih ketinggalan pada kadar 38.8% pada 2005. Oleh itu, menggunakan perkara 153 dalam perlembagaan ini sangat penting demi menyelamatkan orang Melayu dari merempat di negara sendiri. Apabila ini terjadi, ia sangat bahaya dan akan menjadikan negara ini tidak stabil. Firman Allah, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Apabila kamu berhukum antara manusia, maka adil. Usas Pro. Assalamualaikum.